Oke. Udah. Ritz Garden Inn. Kami ke Ritz Garden Hotel. Naik nih ke tingkat 1. Kemudian ini jantas pergi ke hotel sebelah. So, ada kongsi tempat parking. Masuk. Oke. Ini surau kami ke tingkat 1, naik hujan tas pergi ke hotel kami sebelah sana. So mereka kongsi swimming pool, gym, KTV, washroom, dengan bilik semua. Ada library, cinema pun ada. Function room, auditorium. Okey, kami naik hujan tas ke Ritz Garden Hotel sebelah sini. Ada karaoke. Ada di jantas lah, tengok. Ada di jantas. This is the best room. Sini. Okay. Okay. Pergi ke kita punya ni hotel. Ni dia punya entrance tutup. Rasanya mereka tukar entrance lah. Di sana. Dia pun terlambu ni. Okay. Kita naik lift ke di lift kami. Kenapa kentuk lagi ni? Club floor. This lounge. Ni. Kami di sini. Di club floor. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naik atas katil. Sip, buka buka sus, naik atas katil. Slip. Okay, kita on aircon semua. Okey, ha mandi. Masuk dalam tu. Settle down semua. Okey. Ini bilik Ritz Garden Hotel. Kita ada cermin sini. Tisu. On lampu. Ni tempat letak baju. Nice. Toilet dia. Just nice. Ada shower head. Hair and body. Tuala belakang sini. Okay. Good enough for us untuk satu malam hand wash. Ada tang kursi semua. Cik mas tengok. Pakai. Pakai seluar. Adik. Mayam. Ini bilik. Jom. Ni. Oh, ada peti ais. Ni sejukkan bilik. Ni ada TV. Ada teh. Ni kopi ke? Teh and kopi. Making water. Water heater. Okay, then tong sampah. Ni kami punya katil. Ada lampu tepi. And then kita punya tingkap besar. Tingkap besar. Tengok view. Dekat dengan gunung di sini. Gunung Kledang. Tempat saya hiking semalam. Okay, view bawah.
Wah, kita tutup loh. Sebab panas. Panas. So, dah bilik untuk satu malam. Sebab kami out of nowhere extend satu malam lagi dah. Sebab tak puas lagi jalan di Ipoh. Okay, rehat dulu. Lepas ni mau cari makan nasi ganjar ke apa ke. Okay, kita coba Ritz Garden Hotel punya swimming pool dengan gym. Okay, wow. Apa ni? Oh, ini dia punya gym lah. Gym dia tadi. Okay, kita tengok dia punya swimming pool. Oh, tu swimming pool budak-budak. Oh, nice. View dari atas ini. Oh, swimming. Okay, ini dah swimming pool di Ritz Garden Hotel. Tengok view bawah. Okay, nanti mandi, bawa Naila dengan Mayam sekali mandi dekat sini. Okay. Oh, sudah. That's nice. Tapi rasanya tidak sempat nak mandi ni. Sudah pukul 10.30. Mandi, tukar baju, mandi semua, kemas barang. Mau check out sudah. Mau makan-makan lagi. Okay, ciao.